Maktabah, ini kutukana, pustakaan. Kutukana kan, maktabah. Perpustakaan. Oh, Masjid Al-Aqsa Qadim. Awal asal. Letak di bawah. Masya Allah. Alhamdulillah. Ya Rasulullah, ya Habibullah. Astagfirullah. Kam ursat, ursat, haji, ursat. Kam. Kam haji, kam. Alhamdulillah. Masya Allah. Assalamualaikum. Ya, Alhamdulillah. Ya, Adi. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masjid Al-Aqsa Al-Qadim. Kadi masyaallah. Hasbiyallah. Masjid Qadim Al-Aqsa yang asal dia tak di bawah tanah. Masjid Qadim Al-Aqsa Qadim. Assalamualaikum warahmatullahi. Yang bawah ni. Ini yang kita main atas, sekarang dia di bawah. Masjid ni di bawah. Tapi dia dah buat pustakaan tu, maktabah tu pustakaan. Library. Library Al-Khatani. Allah. Masya Allah. Pemikir-pemikir Islam. Masya Allah. Azim. Masjid Karim. Masya Allah.